Okay Umi, saya dah record. Okay, jangan marah. Okay, so kita pergi kepada 9.3. Alright, so sebelum ni kita dah belajar berkaitan, kalau kita tengok sikit lah. Okay, sebelum ni kita punya apa yang kita dah belajar berkaitan dengan simple harmonic motion punya equation, dan kita belajar berkaitan conservation of energy of simple harmonic motion. Ingat eh, dalam satu simple harmonic motion punya total energy adalah dia adalah total of kinetic energy campur dengan potential energy, dan dia bergantung kepada satu sistem. Okay, tengok kalau sistem tu ada related dengan kinetic energy, kita kena consider kinetic energy. Kalau sistem tu hanya related dengan apa nama, potential energy, elastic potential energy, hanya berkaitan dengan elastic potential energy saja. Kalau lah sistem tu melibatkan kedua-duanya, kita kena consider kedua-dua energy tersebut. Eh, yang ni bergantung pada sistem ni lah. Alright, saya harap awak semua boleh faham lah. Dan daripada konsep ini juga lah, kita boleh tentukan velocity of an object, kita boleh tentukan dia punya spring constant of an object. So this kind, dan daripada sini juga lah kita boleh kira macam-macam perkara lah kan, berapa distance yang dia bergerak kan, berapa jauh bila dia compress, berapa jauh amplitude yang dia pergi kan. So depends pada situasi dia lah, right? And juga dalam case of simple pendulum, kita boleh relate kan omega sama dengan square root of k divided by m, yang mana ini kita cuba, kata apa, kita derive daripada konsep omega sebelum ni dengan time, right? Okay, yang ni dah clear, ni clear. Okay, okay, kita masuk kepada 9.3. 9.3 is a mechanical wave, right? So we hope that this chapter kita boleh explain mechanical wave lah. Alright, so dalam wave ni dia pecah kepada dua lah, right? Bukan cakap pada dua. Okay, nak cakap sekejap. Saya cari something sekejap. Not chapter 9. Sekejap ya. Nak buka ni. Sebentar ya. Okay. Alright, so traveling path. So a disturbance travel in a medium is called a traveling path. Selalunya wave ni dia bergerak dalam satu medium ya. Okay, sebab kalau kita tengok pun macam kita ada gelombang bunyi, kita ada gelombang cahaya ya. So travel in a medium, yang mana kita kata pergerakan dia tu travel secara called a traveling path. Maknanya dia bergerak secara path lah, ada dia punya pergerakan puncak tu. Okay, pergerakan puncak traveling path tu, dia punya pergerakan dia macam yang kita nampak dekat sini lah. Okay, pergerakan ombak ni. Right? So kalau awak pergi stadium kan, kadang awak nampak orang buat ombak kan. So this kind of pattern kita panggil sebagai traveling path. So a traveling path propagate the disturbance along its path and transfer the energy from one point to another. Maknanya dia punya energy dia transfer dari satu ke satu. So as each domino falls, it topples the one next to it. As the disturbance propagates along the line of dominoes, the energy is transferred from the first domino to the last domino. Kalau kita tengok daripada konsep domino ni pun, okay, konsep domino ni, domino yang pertama ni bila dia jatuh, dia touch kepada objek yang kedua kan. Jadi maknanya dia memindahkan tenaga kepada objek yang kedua. Sama jugalah kalau kita tengok konsep yang ni. Kalau kita tengok, kita ada tenaga kita ada satu orang ni dia lompat kan, dia paskan tenaga ke kawan-kawan dekat sebelah tu. Alright? Jadi dia orang kata apa, dia transfer the energy from one point to another. Dah eh? Okay. So mechanical a continuous repetitive disturbance give rise to a continuous propagation of the path called wave. Ya, yang ni lah kita panggil sebagai gelombang. Okay, wave. So wave tu adalah a continuous repetitive disturbance ya. Maknanya kalau kita tengok tadi tu, path tu dia bergerak macam ni kan. So jadi bila kita ada continuous, dia bergerak secara continuous, kita akan dapat macam ni lah. Kita akan dapat macam ni. Dia akan bergerak path lah, dia akan ada path lah. So ini kita panggil sebagai wave. Alright. So kalau kita ada continuous and repetitive yang berulang-ulang, okay, dipanggil sebagai wave. Okay, yang ni lah kalau kita tengok, kita ada
Kata apa, awak pernah tak kat sekolah dulu ada main benda lah ni, okay? Awak ketuk dia, so awak dengar bunyi kan. So macam mana dia boleh wujud? Sebab dia ada pergerakan, apa nama, pergerakan gelombang tu. Ada naik dan turun, right? So dia ada naik dan turun, kita panggil sebagai konstruktif dengan destructive wave, alright? So wave, all wave results from the disturbance, okay? Dia hasil daripada disturbance lah. And the disturbance are propagate in some medium. So the motion of the disturbance are associated with the transport of energy. Jadi bila adanya gangguan ni, disturbance of apa nama, some object, right? Kita boleh kata sebagai some object lah kan. So dia boleh wujud lah, orang kata apa, sebagai wave, yang mana wave tu transport the transport of and of energy, which is kalau kita tengok pun gelombang pun ada gelombang bunyi kan, as an energy juga. So the energy is traveling, not the medium particle. So actually yang travel itu adalah energy, it's not a particle. Okay, kalau kita tengok gelombang yang bergerak ni adalah, yang bergerak ni, yang transfer ni adalah energy, bukannya particle tersebut. So mechanical wave is the transfer of energy without any and accompanied transfer of matter. So kalau kita tengok kat sini, energy travel not the medium particle. Apa maksud dikatakan sebagai energy travel not the medium particle? Kalau kita tengok sini, dia start, this is the starting and this is the ending kan. Jadi kalau kita tengok apa yang dia buat, dia cuba buat macam pergerakan pulse kan. Okay, dia pergerakan pulse. So individu ni, orang satu, orang kedua, orang ketiga, orang keempat kan. So they are stay, they are maintain at the their position. We need to say that they like a particles. Particles not move, it's not moving. They are stay fixed at that, at their position. The only the energy is travel. Maknanya tengok dia yang hantar tenaga, dia yang pindahkan tenaga daripada initial sampai ke final. Nampak? So ini yang dimaksudkan sebagai energy travel not the medium particle. So dalam wave, kita kena faham wave yang transfer adalah energy, is not a particle. Okay, kalau particle yang bergerak, maknanya banyak lah benda, apa lagi, ada faktor lain lah. Okay, so sama juga kalau kita tengok sini, kalau kita tengok dari segi objek, kata apa, objek, kita boleh kata solid lah. Okay, kalau awak ada satu plastik, plastik, cuba awak buat plastik tu, awak, kalau kertas lah, kertas kan, kalau awak buat kertas tu macam goyang-goyangkan kertas tu boleh jadi macam gelombang ni kan, jadi naik turun. So kalau kita lukis satu point dekat kertas tu, kita akan nampak partik point tu tak bergerak kan. Makna kata the energy yang transfer tu, yang bergerak, yang membentuk wave tu adalah energy. So it's not a particle. We need to say that the particles fix and stay at their position. Okay, faham kat situ? So dalam wave dia ada dua jenis lah. Dia ada mechanical wave and non-mechanical wave. Bila kita sebut sebagai wave ni, so when we talk about mechanical wave, that is defined as a wave that required a medium to propagate from one point to another. So bila kita katakan sebagai mechanical, dia kena ada, dia required a medium. Okay, they need a medium to propagate from one point to another. When we talk about non-mechanical wave, the wave do not require a medium. Okay, non-mechanical, dia tidak perlukan medium to propagate from one point to another. Makna kata macam mana? Kalau kita tengok, this is a example. Okay, the mechanical wave can propagate because of the interaction force between particle of the medium. Okay, and ini, this is a non-mechanical wave. Alright, kalau kita tengok sini, mechanical wave can propagate because of the interaction force between particle of a medium. Maknanya kalau ada interaction, kalau kita tengok sini, sekejap, saya rasa kat sebelah kot. Sekejap. Dia punya ni ada kat mana? Sekejap. Dia ada dekat sebelah ni kot. Okay. Sekejap. Mechanical, saya nak explain kat awak. Wave that required a medium to propagate from one point to another do not require. Okay. So kat sini, maksud dia wave, kalau kita nak medium, mana medium dia? Inilah medium dia. Alright, ini medium dia. Ini medium dia, ini medium dia, yang ni medium dia. Alright. Okay. Pandang ni. Okay, when we talk about mechanical wave, dia perlukan, kita sebut tadi, require a medium, medium to propagate. So meaning to say that kat sini lah, dia ada medium dia, kat sini medium dia. Alright. So mechanical wave can propagate because of the interaction force between particle of a medium. Maknanya dia berlanggar lah. Dia berlanggar. Jadi dia transfer lah of energy tu. Okay, kalau kita tengok kat sini, spring interaction force between the particle, ini ialah
non-mechanical wave, yang mana dia tidak perlukan medium. Dia gunakan konsep spring. Okay. Bila kita dah ada spring, which is dia ada, orang kata apa, not a medium. So, ni kita panggil sebagai, dia ada bantuan lain lah kan. So, kita panggil sebagai mechanical, non-mechanical wave. So, wave ni terbahagi kepada dua. We have kita ada transverse wave dengan longitudinal wave. Alright. When we talk about a transverse wave, what is a transverse wave? Dia adalah each element that is disturbed move in a direction perpendicular to the wave motion. Ini maksud dia. Dia kata direction perpendicular to the wave motion. Ni kita panggil dia punya key untuk transverse wave. Maksudnya, cuba awak ambil satu tali. Okay, ada dinding. Okay, awak tarik tali awak lurus. Kemudian, awak gerakkan tangan awak ke atas ke bawah. Apa yang akan berlaku awak nampak? Awak akan nampak tali tu ataupun spring tu dia bergerak bentuk macam ni. Kan? Trend macam ni. So dia akan membentuk satu kata apa wave. Transverse wave, ya, wave ke daripada kanan kiri ke kanan dia bergerak kan dalam pattern macam ni. Maknanya awak gerakkan tangan awak atas dan bawah. Maknanya the direction perpendicular to the wave motion. So ini yang dimaksudkan sebagai transverse wave, ataupun kalau awak tengok sekali cara dia lah, macam mana ular bergerak lah. Okay. How snake move like a transverse wave. Okay. So, how to generate a transverse wave? So, transverse wave make particle of medium vibrate perpendicular to the direction of wave motion. So, it take time before particle move when it opened by a force, and when the first particle is pulled up, the next particle also feel the upward pull. Maknanya, ini yang dikatakan sebagai the pemindahan tenaga. Okay. Particle is maintain dekat kedudukan dia. Yang berubah hanyalah kita panggil sebagai energy. The energy is transfer. So the force between particle enable them to influence the motion of those next to them. Maknanya tadi kalau kita tengok daripada keadaan awal, dia dalam keadaan lurus. Okay, then we move our kita punya tangan ke atas. Apa yang berlaku? Particle ni akan naik ke atas. Dan bila particle naik atas, particle kat sebelah akan ikut naik ke atas. Okay, akan ikut naik atas. Dan bila kita turunkan balik tangan kita ke bawah, okay, so kita akan nampak satu bentuk ombak lah. Okay, wave. Okay, yang mana dia bergerak ke kanan ni, kita panggil sebagai transverse wave. Korang ni follow ke tak follow ni? Ke saya laju sangat? Okay. Ke saya laju ni? Laju kot. Okay ke? Okay. Okay. Sebenarnya saya punya cadangan lah hari ni. Saya punya cadangan adalah kita habiskan kita punya chapter hari ni. Chapter ni waktu ni. Maknanya kita ada lagi berapa slide je lagi. Okay. Ada 48, 58, 68, 73. Ada lebih kurang 25 slide. Okay. Ada 25 slide lagi. Kita cuba habiskan 25 slide. Sekejap lagi petang ke awak relax lah. Ke awak nak kelas petang? Oh, nampak? Saya cuba bagi nampak. Nah, awak pilih. Saya bagi pilihan. Habiskan. Okay. Tak nak kelas petang. Kalau tak nak kelas tu, laju aja. Okay. Korang ni, saya rasa kelas lain ada tak macam ni? Kejap-kejap dia tukar kelas lah, cancel kelas lah. Ada juga kot, tak ada. Ha? Kau buat relax sangat tak ni ada. Kelas fizik ni. Korang ni, kelas bio? Bio pun macam tu tak? Macam saya juga? Ke? Haa. Ya ke? Haa, okey lah tu. Okay. Tapi tak apa. Ini bukan nak apa, bukan nak susahkan awak. Saya nak senangkan awak semua. Bio satu kelas, satu chapter. Oh, padu bio lah. Okay, tak apa. Kita ikut mood kita. Kita boleh buat satu kelas, dua chapter. Tapi kadang-kadang kadang-kadang kita nak relax-relax, santai-santai kan. Saya pernah buat satu kelas, dua chapter. Habis. Chapter. Sekejap ke. Memang masa tu saya laju betul lah kan. Tapi masa tu fizikal lah. Kalau online ni saya buat macam tu, sekarang saya tak nampak apa yang berlaku kat korang. Bengkak otak tak apa. Bengkak kejap je. Lepas tu dah okey balik kan. Tak apalah minyak kamat ke apa ke. Elok lah tu. Kan. Alright. Okay, kita masuk balik kepada tadi. Kita dah habis kepada transverse wave. Okay, bila kita buat transverse wave, kita kena tahu dia bergerak secara perpendicular. Alright. Now we are moving to the longitudinal wave. When we talk about longitudinal wave, the element of the medium undergo displacement parallel to the motion of the wave.
dia punya pergerakan dia is parallel. Eh? When we talk about longitudinal, it is parallel. When we talk about a transverse, it work. It is a perpendicular. So these are the two key component yang kita boleh bezakan, yang boleh kita ambil untuk kita bezakan between the longitudinal wave and also a transverse wave. When we talk about longitudinal wave, okay, dia punya konsep macam ni. Maknanya kita gerakkan tangan kita, kita ada spring, okay, kita ada spring, kita tarik, okay, lurus, lurus, dia ada spring, kita tarik dia, okay, tarik, so ini tangan kita, okay, kita gerakkan dia ke depan dan ke belakang, okay, ke depan dan ke belakang, apa yang berlaku? So, spring ni, ada satu part dia akan compress, bila kita gerakkan ke depan, dia akan compress kan, dan bila dia compress, compression ni dia akan follow, energy tu akan transfer sampailah ke belakang, so dia akan jadi compress dengan stretch, dan compress akan stretch, faham tak? So, ini dia punya konsep of longitudinal wave. Pergerakan dia macam mana? Macam ulat bulu. Kan? Ha, jadi kalau ulat bulu dah naik daun, ha, macam ni lah pergerakan dia. Kan? Dia menghantar tenaga. Menghantar tenaga ke mana? Ke hati manusia. Kan? Ha, itu pepatah. Pepatah Melayu kata, kalau ulat bulu dah naik daun, maksudnya bukan dia mengorat. Sebenarnya, dia menghantar tenaga. Ha, kata apa? Tenaga apa? Tenaga tenaga kasih dan sayang ke dalam hati seseorang. Tak pernah dengar pun. Itulah. Awak ni orang muda sangat ni. Okay. Kalau kita duduk dengan orang lama-lama, dia pernah kata pepatah, kata apa, ulat bulu dah naik daun. Nah. Maksudnya, kata apa, bila kalau awak tengok, selalunya situasi-situasi tu bila tiba-tiba awak dengar ada satu orang tu cuba nak mengayat seseorang kan, dia pakailah ulat bulu dah naik daun. Tetapi kalau kita tengok kepada konsep longitudinal wave ni, okay, dia ada kaitan, bermaksud dia sebenarnya memindahkan tenaga. Memindahkan tenaga apa? Tenaga kasih dan sayang tu. Nampak? Okay. Bukan tak boleh percaya. Ini yang kata apa? Kita kata apa? Kita mempelbagaikan kehidupan. Orang kata apa, hidup ni kena penuh dengan warna-warni. Kan, sebab kalau kita, orang kata apa, kalau kita asyik gunakan perkataan yang biasa je, orang kata apa, benda tu normal lah, biasa, tak ada benda yang unik kan. Apa yang nak hantar tenaga kasih siapa tu, nanti apa yang fikirlah. Jadi bila kita ni hidup kena, orang kata apa, kena ada lain sikit kan, barulah dia menjadi, orang kata apa, menjadi satu kenangan dalam kehidupan. Bila menjadi satu kenangan ke dalam kehidupan, ya, jadi dia akan tersemat dan dalam hati dan fikiran kita sampai bila-bila, barulah hidup kita sentiasanya manis. Tak perlu manis dalam minuman dan makanan, hanya manis dalam senyuman. Cukup bila ada manis dalam senyuman, manis dalam hati, kita pun seronok je hidup. Nampak? Dan dia pakai motivasi pula hidup saya kan. Tapi tak apa, kita sambung balik kepada longitudinal wave ni. Okay. So inilah konsep longitudinal wave. Okay, so how to generate longitudinal wave? Longitudinal wave make particles of medium vibrate parallel to the direction of wave motion. Ini kita katakan dia vibrate parallel. Kalau kita sebagai transverse, dia secara perpendicular. When we talk about longitudinal, it is like in parallel. So each particle then move left and right in succession as the wave propagate. The push and pull on the first particle are also felt by the next particle. So maknanya bila dia tolak, energy ni, particle ni, tenaga ni akan dipindahkan kepada tenaga yang ke sebelah kan. Jadi lepas tu dia pun tolak ke sebelah, energy akan transfer. Sebab tu kita akan nampak satu part akan jadi compress, satu part akan jadi stretch. So the particle of the medium are now carried along by propagating wave. Alright, this is how it work. Okay, so amplitude and wavelength, ini kita dah cerita dah sebelum ni kan, what is amplitude and wavelength. So when we talk about, kita just refresh balik lah. Okay, when we talk about what we call amplitude, it is a maximum displacement of string above the equilibrium position. So kalau kita ada satu tali, okay, this is dia punya equilibrium position. So this amplitude adalah maximum displacement, maknanya jarak di antara equilibrium position dengan maximum of tali ni boleh bergerak, sama juga lah daripada atas dan juga ke bawah, kita panggil sebagai amplitude. And this is the vibrating blade. Ni contoh lah, kalau kita ada
kita lekatkan tali ni dengan satu blade kan, kita nak tengok pergerakan kata apa sebagai pergerakan tali ni. This is a transverse wave kan. Okay. So dia bergerak atas dan ke bawah kan. So kita nampaklah dia ada amplitude. When we talk about wavelength, so wavelength adalah distance between two successive point that behave identically. So when we talk about the wavelength, dia adalah satu kata apa dia? Satu pusingan lengkap. Ataupun kita boleh panggil dia sebagai ialah satu pusingan lengkap. Maknanya one complete cycle lah, one complete cycle. So kalau one complete cycle macam ni lah. Maknanya dia, satu wave dia bergerak daripada dia naik dan dia turun. Dia from the initial position sampai ke final position. This one kita panggil sebagai, this is kita panggil sebagai wavelength, lambda dia, right? So this is how we determine the wavelength, ataupun kita boleh kira from peak to peak, daripada puncak ke puncak. Ini kita boleh katakan one complete one complete cycle, ataupun kita panggil sebagai the wavelength. Jarak ni, jarak yang diukur pada paksi X ni kita panggil dia sebagai wavelength, jarak yang diukur pada paksi Y kita panggil sebagai amplitude, right? So frequency adalah number of acceleration of wave per unit time. So it is cycle it is equal to 1 divided by t, which is t adalah masa yang diambil, time for one complete cycle. So one complete cycle tu mana? Daripada sini, katakanlah this is sini initial, this is final kan. Complete cycle dia turun, dia naik dan dia kembali balik pada equilibrium. So this is one complete cycle, kita panggil sebagai lambda. So masa yang diambil untuk satu complete lambda sama dengan t, one complete cycle. So 1 divided by t ni adalah sama dengan frequency. So angular frequency adalah 1 omega, which is omega equal to 2 pi divided by t. It is a change of angle per unit time. Yang ni kita dah tengok sebelum ni, right? So kita juga boleh kira speed of wave. Okay, speed of particle dengan speed of wave. Macam mana kita nak kira speed of particle? Speed of particle, sebab kita kata tadi, particles tu tak bergerak, kan? Particle dia maintain pada kedudukan dia. Tetapi kalau kita ada konsep transverse wave, okay, transverse wave dia punya pergerakan adalah we move the object, the particle up and down, betul? Maknanya particles ni dia bergerak ke atas dan ke bawah. Dia bergerak dalam paksi Y saja. Dia tidak bergerak pada paksi X, right? So that's why kita boleh kira the speed of particle. The speed of particle is equal to is the instantaneous speed of particle P along the Y axis, and particle P move in superman motion. So dia punya unit adalah meter per second. Maknanya kalau kita kira, kita tahu what is the time, what is the distance ataupun amplitude. Kita tahu amplitude berapa, dan kita divide by time, masa yang diambil daripada dia naik ke atas dan dia turun ke bawah. Maksud apa? Bermaksud masa yang diambil dekat sini. Okay. Ataupun kalau kita ada T, this is T kan. This is one complete cycle. From here to here, kita panggil T. Jadi kalau dia naik atas dan dia turun bawah, kita panggil sebagai half T. Betul. Jadi masa, velocity adalah sama dengan amplitude bahagi dengan half T. Alright. So dapatlah dia punya velocity of particles yang bergerak dekat dalam satu wave ni. Okay. Then when we talk about speed of wave, speed of wave ni beza kan, speed of wave dengan speed of particle. Particle tadi dia tidak bergerak. Dia hanya bergerak pada paksi X, dan dia hanya bergerak pada paksi Y saja. Dia tak bergerak, dia tidak dipengaruhi oleh paksi X. Kalau wave, dia dipengaruhi oleh paksi X. Sebab apa? Sebab tadi bila dia dah naik, dia dah turun kan, kita nampak tadi pergerakan wave tu dia ke kanan. Kita nak kira what is the speed of wave. So speed of wave is measured along the X axis, and it is unit per meter per second. So kita boleh kira actually daripada lambda per T. Okay, daripada V. Tak apa, nanti saya tengok balik. Kita tengok balik. Betul tak V, lambda per T? Kalau tak salah saya, lambda per T. Dia punya apa nama? Speed of apa nama wave ni. Okay. Itu saja untuk 9.3. Okay ke korang ni? Follow ke? Okay. Eh, macam dia dah tengah hari. Betul. Dia tengah-tengah hari ni. Ha. Yang wavelength kan? Mm-hmm. Afi, apa maksud dia? Apa behave identically tu, apa maksud dia? Yang mana ni? Yang Yang definition apa wavelength oh. Maknanya dia behave identically. Maknanya dia ada certain number lah. Dia ada apa nama kita pakai?
apa maksud dia secara individu dia tidak dipengaruhi oleh dia, maknanya dia behave identically, saya sebut macam mana, dia behave identically, maknanya dia behave secara identically ni macam macam mana kita sebut, dia macam identity. Awak faham tak apa maksud identity ni? individual, faham tak maksud individual, maknanya secara macam mana saya nak explain dari segi matematik dah. Sekejap. Apa perkataan yang sesuai? Dia ada perkataan dia. Saya tak ingat perkataan tu. Dia macam, dia, awak faham tak apa maksud identity? Satu. Identity, ya satu. Apa maksud identity? Satu. Okay, identity kan kalau dalam matematik kita sebut sebagai identity, identity number, betul? Okay. Apa yang dimaksudkan dengan identity number? Number yang maknanya number bukanlah satu number, maknanya nombor yang maknanya sesuatu nombor lah, faham kan? Betul tak? Identity number maknanya sesuatu nombor ataupun kita panggil sebagai pada saya dia pakai perkataan identity number adalah sesuatu nombor. Contohnya kalau ada nombor 1, nombor 2, nombor 3. So this is identity number. Dia boleh jadi nombor 1, nombor 2, nombor 3. So sama jugalah distance ni, dia adalah sebagai nombor. Dia adalah nombor. Contohnya jarak dia adalah 3 meter. Dia boleh jadi 3.5 meter. Dia tidak ada, dia bukannya orang kata apa? Dia bukan kita panggil sebagai kata apa? Nombor yang berubah-ubah. Faham tak? Ini perkataan je, they behave as identically ni. Tapi kalau awak pening, awak abaikanlah perkataan ni. Sebenarnya nak tunjukkan bahawa dia adalah sesuatu nombor. Distance between two successive point. Okay? Alright? Faham tak? Okay. Ke pening? Okay, Fik? Tak apa, okay. Awak abaikan perkataan identically ni. Maknanya, kita nak cakap wavelength ni daripada satu point ke satu point. Maknanya one complete cycle lah. Maknanya ataupun daripada satu puncak kepada satu puncak ni. Alright? Clear? Ada soalan lagi? Ada soalan lain? Benda lain? Okay. Boleh ke korang ni? Okay ke? Just Chris with Chris lah. Okay lah tu. Betul lah tu juga. Maknanya apa yang kata Justin tadi from with Chris. Chris with Chris lah. Okay lah tu. Itulah identically juga. Boleh? Boleh dipakai jugalah perkataan tu. Okay. Boleh kita masuk 9.4. Korang ni okey ke tak okey ni? Ada ke tak ada ni? 44, 42. Yelah seorang je tak ada kan? Sebab Zaidan tak ada. Okay. Alright, so kita masuk kepada wave propagation 9.4 lah. Okay. 9.4 ni is about the wave propagation lah. We hope that we can explain the propagation in a medium. Okay. So, Right. So, kalau tak okey pun nanti lepas buat soalan tutup dah okey lah. Okey lah tu. Right. Betul lah juga. Right. So, the speed of wave is dependent on the medium in which it's travelling. Okay. So, speed of wave dengan speed of particle lain. Speed of particles adalah yang bergerak secara dalam y axis. Tapi speed of wave ni dia bergerak secara longitudinal. Maknanya dia bergerak ke kanan lah. Okay. Secara dalam pada pasti adalah axis. So when we talk about speed of wave, it dependent on the medium in which it travelling. Maknanya different medium akan memberi different velocity. Sebab apa? Sebab bila satu objek dia masuk ke dalam satu medium yang berlainan, okay, dia mempunyai panjang gelombang yang berlainan. Alright, contohnya kalau kita tengok medium satu dengan medium kedua ni. Okay, kalau medium satu dia bergerak daripada kanan kiri ke kanan. Okay, dia masuk kepada medium kedua. Apa yang berlaku, dia punya panjang gelombang berubah. Okay, dia berubah. Maknanya, makna kata kat sini adalah bila sesuatu objek, dia bergerak, dia pada dalam satu medium, dia mempunyai panjang gelombang yang tertentu. Once it's enter the different medium, dia punya panjang gelombang akan berubah. Alright, depends on the medium of the materials. Alright. Tapi masa yang dia ambil tetap sama. Okay. So sebab itu awak dapat
apa nama, orang kata apa, awak pernah tengok tak? F equal to CV. Okay, maksudnya dekat sini, okay tak apa, nanti yang ni awak akan nampak ni. Okay, saya tak explain sekarang. Okay, nanti yang ni saya akan explain kat awak. Yang ni tak silap saya dekat dalam cerita berapa lah. Bukan chapter ni. Saya rasa chapter yang ke depan kot. Chapter berkaitan dengan optik. Dia ada kaitan dengan F equal to CV. Okay. Alright. Okay. F equal to CV pula. Betul lah kot. Okay. Alright. So, the way speed is given as jap. F equal to CV ke? Macam pernah jumpa dalam siap. C. C bukan, equal to. Saya tersilap ni. C equal to F lambda kan? C equal to F lambda. Betul tak? C equal to F lambda. Sekejap eh. V equal to F equal to C V. Macam mana pula saya boleh dapat ni? Sekejap. Saya nak kena kira boleh. Saya pernah jumpa benda ni. Lambda sama dengan panjang gelombang adalah sama dengan C adalah sama dengan Tak boleh. Sebab frekuensi adalah 1 divided by lau T second negative 1. This one is meter second negative 1. Meter second negative 1. Okay, salah. Yang ni tak betul. Saya tersilap mana dah saya buat. Okay. C equal to lambda V. C equal to lambda V kan? Ha, ya. Yes, C equal to lambda V betul. C equal to lambda V betul. Okay. Saya kena banyak sangat benda lah equation. Kita dah tertukar-tukar. Okay. Alright. So okay, kita tengok sini. So wave speed is given as V equal to F lambda. Alright. So kita kena V equal to F lambda. Jadi this equation is derived from the basic speed equation of distance divided by time. So this is a general equation that can be applied to all type of wave. Ini yang saya sebut tadi. Okay. Kenapa kita kira what is the speed of the, kata apa, speed of wave. Okay, kita kena tahu lambda divided by time. Betul. Lambda adalah panjang gelombang daripada kata kita ambil sini sampai ke sini. This is lambda. Betul. Okay. Masa yang diambil untuk dia bergerak daripada position, this is position initial, this is final, adalah T. Betul. Jadi sama dengan jadi sama V is equal to lambda divided by T. Betul tak? Jadi 1 divided by T adalah sama dengan frekuensi. So that's why lah dapat dia F lambda. V equal to F lambda. Inilah equation dia. Macam mana dia boleh wujud. Okay. Boleh faham kat sini? Macam mana boleh wujudnya equation V equal to F lambda. So this equation is derived from the basic speed equation of distance. This is a general equation that can be applied to all type of wave. So jadi kat sinilah kita boleh gunakan. Kita boleh apply dalam semua jenis situasi. Sebab itulah kalau kita dapat juga equation yang mana tadi si siapa nama bumi ada sebut apa, C equal to lambda V. Macam mana boleh C equal to lambda V? Sepatutnya C equal to F lambda juga ni. Ni apa nama Umi, sepatutnya C equal to F lambda juga. Okay, C equal to F lambda juga. Sebab apa? Sebab ini adalah C adalah speed of light. So bila kita tahu speed of light, kita jadikan reference speed of light adalah 3 kali 10 kuasa 8. Okay, meter per second. So kita boleh tentukan, kita boleh dapat frekuensi dengan kita boleh kira dia punya lambda. Sebab itulah daripada konsep ni lah kita boleh tentukan berapakah panjang gelombang untuk warna merah, berapakah panjang gelombang untuk warna biru, kan? Kan? Maknanya dalam visible light kita dia punya kata apa, range adalah di antara 400 nanometer to 700 nanometer. Dia is a visible light lah, daripada merah. Maknanya merah adalah 700 nanometer and untuk purple is about 400 nanometer lah. And below 380 nanometer adalah kita dah masuk pada IR, which is infrared punya kata apa, dia punya spectrum. Okay. Alright. So ni apa ni, V itu frekuensi. Okay. V itu
awak belajar kat sekolah macam tu kan. Okay. So, wave propagate across different medium. Okay. When a travelling wave reach a boundary of different media, part of it is reflected. Okay. Maksudnya, bila satu medium, contoh this is a medium satu. Okay. Medium satu. Ini medium. Kedua. Right. Tak ya. So, yang itu mu. Mu lain lah. Bukan mu tu. Betul-betul. Apa yang Umi cakap tu betul, Justin. V, C equal to FV. Sebab dia pakai V adalah frekuensi. V adalah sebagai frekuensi. Ya. Yeah. Okay. So, so kalau kita tengok sini eh. Kata kita ada, kita tengok daripada, awak tengok daripada gambar rajang eh. Okay. So, dia ada satu wave. Wave yang panjang eh. From medium satu. Okay. Bila dia transmit, okay, dia, bila dia, dia bergerak, it's travel along the, apa, dalam satu media, jadi satu medium, dia, dia nak masuk kepada medium kedua. Apa yang berlaku? Some of the medium, some of wave akan reflect. Okay, and some part of it akan masuk ke dalam medium kedua. Kalau kita tengok eh, apa yang reflect, mana dia reflect, dia patah balik. So, bila dia reflect, dia patah balik, kita nampak amplitude dia akan jatuh. Amplitude dia akan turun. Okay, compared to the initial and final. Right? So, di sini kita panggil sebagai ini yang berlaku apabila dia wave is is on kata apa, is travel from one medium to another. So part of it akan reflect and part of it akan transmit. Okay. So sebab itulah kalau awak tengok eh, kalau konsep kita pakai konsep ni dalam konsep kita panggil konsep tinted kereta. Okay, tinted kereta. Kenapa kita nak tinted kereta? Sebab kita nak elakkan, kita nak kurangkan panas. Betul. Kita nak kurangkan cahaya. Jadi bila kita tinted kereta, so cahaya daripada matahari dia akan, part of it akan reflect and part of it akan transmit. Okay. Mungkin kalau kita tengoklah berapa peratus kan. Kalau ambil tinted kereta yang 50%, so 50% akan transmit, 50% akan reflect. Kan kalau kita ambil 70% ada berapa transmit dan berapa reflect. So there is a concept yang dia apply. Contoh itu yang kita boleh nampak lah dalam konsep tinted kereta. Okay. So reflected wave. Property law of reflected wave maintain the same wave. Ini konsep daripada, ini kalau kita ambil konsep reflect saja. Tadi konsep daripada reflect dan transmit. Now kita ambil konsep reflect saja. So this is only one medium. Medium satu. So only one medium. Kalau kita ada satu objek, yang satu wave yang mana dia dia bergerak daripada kanan, kiri ke kanan. Okay, ke kiri ke kanan. Apa yang berlaku? Bila dia, dia, dia berlanggar, kita panggil sebagai dinding lah kan, wall. Okay. Dia elok daripada katakan konstruktif. Saya panggil yang naik atas ni kita panggil sebagai konstruktif lah. Konstruktif wave. Dia akan bila dia langgar kepada wall, dia boleh jadi, dia boleh turun ke bawah. Amplitude dia boleh pindah ke bawah ataupun dia boleh maintain dekat kedudukan konstruktif tadi tu. Okay. It depends on the situation and depends on the cara dia berlanggar lah. Alright. Apa yang berlaku bila dalam konsep reflection? Okay. Dia punya wavelength is maintain. Wavelength maintain. Bila wavelength maintain, wavelength maintain, dia punya frekuensi pun maintain. Okay. Bila wavelength maintain, frekuensi maintain, speed. Bila speed akan maintain. Sebab apa? Sebab V equal to F lambda. Jadi bila frekuensi maintain, lambda maintain, so speed pun akan maintain. So the shape of wave may be inverted depend on the direction of wave. So kalau kita boleh tengok eh, dia boleh jadi low density to high density medium ataupun high density to low density medium, depends pada situation. Alright, maknanya sama ada dia dekat atas, dekat atas ataupun dia boleh dekat atas atau dan dekat bawah. Faham ke konsep reflected ni? Okay, ada soalan terkait ni? Follow eh? Okay, now reflected of wave high to low. When wave travelling from high density medium to low density medium, maknanya daripada satu medium yang apa kata density yang tinggi kepada density yang rendah lah. Maknanya kita nak katakan sekejap eh, saya nak cerita. Saya tengok sekejap. So katakanlah ini, ini medium, medium satu, ini medium kedua. Kedua okay. Sebab dia kata macam ni, wave travelling from high density medium, dia sini density dia tinggi. Katakanlah density kita pergi sebelah N eh, N1. This is N2 lah. This is N1 lebih besar daripada N2. So N2 lebih besar, lebih kecil daripada high density medium to low density N1. Okay. So ni maksud dia.
Maknanya objek bergerak daripada density yang tinggi ke density yang rendah. Apa yang berlaku? Selalunya shape dia remain the same, but the wave is not inverted. Okay, kalau lah objek bergerak daripada density yang tinggi kepada density yang rendah, okay, shape dia tetap sama dan wave dia tidak terbalik. Contoh dia macam ni. Contoh dia adalah apa density yang paling tinggi? Air. Okay, density of water lagi tinggi daripada density of air. Air adalah lebih kurang 1.3 dia punya density. Okay, density kita, udara kita adalah 1. Jadi katalah awak ada satu wave, wave bergerak daripada dalam air keluar ke kita punya air. Jadi daripada low kepada medium satu kepada medium kedua, maknanya daripada high density ke low density, apa yang berlaku adalah dia punya shape remain the same. Maksudnya shape dia sama macam ni. Dia punya wave adalah not inverted. Maknanya kalau lah dia konstruktif, dia patah balik pun dalam keadaan konstruktif. Okay, boleh faham eh? Kalau konstruktif tu dia ke atas. Bila kita sebut konstruktif, dia positif Y. Kalau destruktif, dia negatif Y. Alright? This is konstruktif. Ini destruktif. Ini destruktif, okay? So, kalau daripada high medium kepada high density ke low density, kita nampak dia punya shape sama, wave dia tidak terbalik. Cuma amplitude akan berubah. Depends kepada situasi ini. Alright? Okay. Kalau lah kita katakan daripada objek, daripada low to high density, maknanya medium satu, this is medium satu, this is medium kedua. So density of medium satu lebih kecil daripada density of medium kedua. Dan medium kedua lebih besar daripada density of medium pertama. Contohnya kita ada air. Air dengan udara tadi. So awak tembak laser. Katalah awak tembak laser. Okay, kita kata laser lah. Laser daripada udara, awak masuk ke air kan. Awak nampak. Jadi apa yang berlaku adalah wave tu remain the same. Maknanya shape dia tetap sama. Macam ni puncak ke puncak. Tapi apa yang berlaku lah, dia punya wave is inverted. Terbalik. Terbalik maknanya dia, kedudukan dia, dia ke bawah. Dia destructive. Alright. So this is what, bila objek bergerak daripada low density medium ke high density medium. So kita dah sebut tadi, bila objek yang, bila satu wave dia transmit from what, dia travel from one medium to another medium, some of the wave akan reflected and some of the wave akan transmit. Alright. Tapi kalau konsep kat sini, kita ambil transmit lah. Okay. Let's say kita anggap, kita abaikan konsep reflected. Kita anggap konsep ni, dalam kes ni adalah 100% dia transmit. Dia tidak ada reflect. Maknanya satu medium tu sangat-sangat baik lah. That medium is very, very perfect. So, there's no, reflected wave. So, only transmitted wave yang berlaku. So, properties of transmitted wave, apa yang berlaku bila satu objek travel from one medium, katalah ni medium satu, ke medium kedua. Okay, apa yang berlaku? Bila kita tengok, dia masuk daripada satu medium ke medium, apa yang berubah? Amplitude dia akan berubah, wavelength dia akan berubah. Okay, tetapi awak kena ingat, dalam satu wave, frequency is always the same. Okay, V equal to F lambda. Frequency is constant. Okay, frequency untuk sesuatu wave adalah tetap sama. Yang berubah adalah lambda. Bila lambda berubah, waktu panjang gelombang berubah, velocity pun akan berubah. Bila velocity berubah, panjang gelombang berubah. Bila panjang gelombang berubah, wavelength berubah, velocity dia akan berubah. Alright? Dan juga objek bila dia transmit, amplitude dia juga akan berubah. Alright? So reduce or increase ni, dia depends pada situasi lah. Alright? Kalau ada, kita tengok kepada medium. Sama ada dia masuk kepada medium yang lebih medium high density ke low density. It depends on the situation. Okay, kalau dia masuk kepada medium yang high density, dia punya wavelength akan lagi pendek, akan berkurangan, dia punya speed pun akan berkurangan dan dia punya amplitude pun akan berkurangan. Sebab apa? Sebab bila density ni tinggi, contohnya air, kan? Contoh, cubalah awak lari dekat udara dengan awak lari dekat dalam air. Mana yang awak rasa awak lari laju? Awak mesti rasa lari laju dekat udara kan? Dekat yang open air, dekat atas daratan, berbanding dengan awak cuba lari dekat tepi pantai kan, dekat ataupun dalam kolam. Bermaksud frekuensi tu dah, bukan frekuensi, bermaksud kita punya speed dah turun. Bila kita punya speed dah turun, wavelength kita pun turun kan.
amplitude kita pun akan jadi rendahlah. So itu secara kasarnya lah dan secara mudahnya untuk kita explain macam mana perbezaan apa nama wave ni di antara dua medium. Okay, alright. Okay, clear kat situ? Okay, now kita pergi kepada guna reflection and transmission of wave in string. Okay. Oh, ini contohlah, contoh reflected wave and transmitted wave. So, reflected reflection and transmission of wave in string. Contohnya, traveling wave in string from a smaller to a bigger size or traveling wave in string from a bigger to a smaller size. Alright. So, ini ini contoh adalah. Okay. And satu lagi, kita boleh mudahnya untuk kita tengok adalah pergerakan cahaya lah, which is a light traveling from low to high density of medium, which is air to glass or air to water. Ataupun kita boleh tengok light traveling from high to low density medium, which is glass to air ataupun water to air. Ini yang kita bagi example tadi. Right? This is the example yang mudah yang kita nak tengok. Okay, faham eh? So, 9.4 tadi banyak berkaitan dengan konsep. Okay, it's about the concept. Dia tak ada kira-kira lagi lah. Okay, kita nampak tadi 9.3, 9.4 punya subtopik. It's more on kita punya understanding on concept. Alright? Dia tak ada kaitan. Belum lah. Bukan tak ada kaitan. Dia... kita faham konsep tersebut, kita boleh apply dalam wave equation. Sebab daripada konsep-konsep tadi itulah yang nak bawa kepada wave equation punya sub topik ni. Okay, boleh follow? Okay, semua? Sikit lagi dah nak habis dia ni. Lepas ni petang ni korang boleh rehat. Korang bolehlah buat apa-apa. Petang ni ada lab kan? Kau nak buat lab? Cik, nampak jujur tu tak nak. Cik. Alright, okeylah. Tak apalah, kita tak buat lab lah petang ni. Cik, okey je. Alah, hai. Bumi. Okey. Tapi tak apa, kita buatlah lab kemudian. Okey, petang ni awak kena awak boleh rehat-rehat, ulang kaji balik apa yang saya ajar. Okey. Kita tengok balik chapter orang kata apa? Chapter 9 ni. Cik, Diana. Cik, bila kita dah kata tak nak, okey terus jawab thank you. Okeylah, okeylah. Alright. So, kita masuk kepada last subtopic. Ada berapa slide lagi ni? 6. Oh, sikit lagi. 10 slide lagi. Dah nak habis dah. So, so this is the subtopic kelima. We hope that we can use the wave equation. Okay. Wave, but for transverse wave, the displacement of the vibrating particle can be represented as a sine curve. Betul tak? Sebab apa? Kalau dalam transverse wave, kita katakan sebagai partikel yang bergerak kan. Sebab apa? Partikel ni bergerak atas dan ke bawah. So bila dia bergerak atas dan ke bawah, dia boleh represent sebagai sine curve. Betul tak? Kalau kita buat secara ini, sebab dia bergerak atas ke bawah, atas ke bawah, atas ke bawah kan. Tapi kalau kita buat along time, melawan masa, kita akan dapat sine wave. Betul tak? Okay. So kita akan dapat macam ni. Y melawan time. Okay. So kita dapat transverse ni. So, the maximum positive displacement corresponding to crest and the maximum negative displacement corresponding to trough. Okay. Ini kita panggil dia ni lah. Dia punya apa nama crest dengan trough ni kan. Kat sini dia punya ni. Ini yang kita panggil sebagai maximum. This is a minimum lah. Kalau maximum kita panggil sebagai crest, minimum kita panggil sebagai trough ni. Kat bawah ni. Alright. So, yang ni lah dikatakan sebagai pergerakan partikel ni. Kalau kita tengok sebagai partikel P ni, kita ambil partikel P ni, dia punya kedudukan dekat sini. Kalau awak nampak eh, nampak dia ada line kat sini. Okay, dia bergerak, dia naik, dia turun, dia naik, dia turun. Okay, dia bentuk satu, orang kata apa, sebagai satu sinus trend. Okay, sine wave. So, longitudinal tadi sebagai transverse wave. Dan ni kita tengok kepada longitudinal wave. Longitudinal wave can also be presented as a sine curve juga. Okay, kita boleh bagi sebagai sine curve juga. So compression corresponding to the crest and stretch corresponding to the trough. So maknanya sama jugalah. Bila the kata apa? The compress kita katakan kita tarik dia, dia jadi stretch. Bila kita tolak dia jadi compress kan. So bila kita tolak dia, katakanlah kita tolak dia dulu kan ke kanan, so dia akan compress dulu. So compress ni akan jadi crest, dia punya stretch bila dia dah kembali kepada keadaan asal equilibrium, dia jadi stretch. Dia corresponding to true. So also called density wave of pressure wave. So yang itulah bila kita lukis the along, kita lukis the melawan masa, maknanya x against apa nama x against t pula. Maknanya kita boleh panggil
sebenarnya X against X ni. Okay, tak dia pakai Y against X juga ni. Alright, dia boleh look at, dia boleh apa nama, kita boleh plot dia sebagai Y melawan X juga. Alright, kat sini. So jadilah nanti dia akan dapat trend dia macam ni lah. Alright. So a full macam kita boleh describe lah. Okay, daripada kes-kes transverse wave tadi, transverse wave dengan longitudinal wave tadi tu, kita boleh represent dia punya pergerakan wave tu dalam konsep matematik. So a full mathematical description of the wave describe the displacement of any point as a function of both distance and time. Maknanya dia boleh letak as a function of distance dengan time dan as a distance dengan time. So maknanya kita boleh buat, kalau kita tengok sini, Y is equal to A sin KX plus minus omega T. Bermaksud, kalau sebelum ni kita pakai apa? Kita pakai Y sama dengan A sin omega T je kan? Betul. Tapi disebabkan konsep ni, dia melibatkan adanya panjang gelombang kan? Dan melibatkan juga lambda. So kita boleh consider dia sebagai dia punya KX ni. Okay, sebab itu kita masukkan dia punya kita melibatkan dia punya masa dan juga dia punya distance. Nampak ni? Dan omega T ni adalah masa yang dia ambil dan KX ni adalah dia punya berkaitan dengan dia punya panjang gelombang. Alright. So, kat sini kalaulah objek tu bergerak forward ke hadapan, okay, equation dia akan jadi Y equal to A sin KX minus omega T. Kalaulah objek ni bergerak ke kiri, kita akan jadikan dia Y sama dengan A sin ni kurangkan KX plus omega T. Ha, yang ni kita akan, ini kena hati-hatilah awak nak tengok macam mana awak nak gunakan positif, kat mana yang awak nak gunakan negatif. Alright. So kat sini A ni is corresponding to amplitude. Okay, maknanya kat sini lah amplitude. Alright, this is the amplitude lah. This is amplitude of the of kita panggil apa, kita punya wave amplitude. And K adalah sama dengan 2 pi per lambda. K ni kita panggil sebagai wave number eh. Wave number ni adalah sama dengan 2 pi per lambda. Alright. Saya rasa awak pernah dengar, awak pernah jumpa perkataan K ni kan? Awak pernah jumpa perkataan wave number kan? Wave number ada, pernah dengar? Pernah dengar kan? Ke tak pernah? Ke this is the first time? Sebelum ni wavelength je. First time, okay. First time, alright. So kita ada panggil sebagai, kita panggil sebagai wave number eh. Wave number ni kita denote sebagai K, which is the 2 pi divided by lambda. Alright. So kalau apa nama, ini kita dapat kan, kalau daripada satu point ke satu point, maknanya panjang gelombang kan, from crease to crease, kita boleh dapat lambda. So 2 pi bahagi dengan lambda, okay, kita akan dapat wave number. Bermaksud satu objek ni, okay, satu katakan satu partikel ni, dia kata apa, dia vibrate kan, dia naik atas dan dia bergerak, dia turun ke bawah, betul. So dia mengambil satu complete, that one complete cycle. Alright. So jadi dia bila kita lukis secara panjang gelombangnya, dia akan dapat membentuk gelombang macam ni lah. Okay. Dia akan dapat lah panjang gelombang dia berapa. Maksudnya dia bergerak sejauh kita boleh panggil sebagai kata apa, apa kita panggil lah. Saya nak explain kat awak macam mana. Sebab benda ni saya pakai dalam, apa kata apa? Saya pakai dalam particles. Which is contohnya, okay lah, saya nak ambil contoh yang senang, yang saya biasa pakai lah. Okay. Contohnya kita ada H2O. Okay. Oksigen. Okay, this is oxygen, this is hydrogen, this is hydrogen. Alright. So dalam water eh, dalam water ada H2O eh, ada H2O. Which is hydrogen ni dia terikat dengan oksigen melalui hydrogen bond. Okay, kita ambil contoh lah. Right. Saya ambil contoh yang mudah untuk explain wave number ni. Jadi dalam masa sama, dia orang ni, hydrogen ni dia akan vibrate. Okay, dia vibrate. Okay, dia vibrate, dia naik atas dan dia pergi ke bawah. So pergerakan dia ni kita panggil sebagai panjang gelombang lambda. Alright, lambda. Jadi 2 pi per lambda bersamaan dengan wave number. Jadi bila dalam satu, orang kata apa, dalam satu eksperimen analisis of science, kita panggil sebagai FTIR. FTIR ni adalah Fourier Transfer Infrared Method. Okay. Spektroskopi. Yang mana kalaulah kita ada air, kita letakkan dekat atas satu alat yang kita panggil sebagai FTIR spektroskopi, kita boleh tentukan berapa apakah wave number kita boleh nampak, kita boleh detect kedudukan OH. Lalu ni OH ni dia berada pada 3500
wave number. CM negatif satu per wave number. Jadi selalunya kalau kita nak detect sesuatu bahan, alright, sesuatu bahan tu ada air ke ada apa, kita detect pergerakan molekul ataupun pergerakan at sesuatu atom. Jadi bila kita tahu pergerakan sesuatu atom tersebut, okay, kita tahulah dalam satu atom ni ada apa? Adanya hidrogen, adanya oksigen, okey. Maknanya bergerak bergantung kepada pergerakan molekul ni, okey. Itu daripada segi molekul lah, tapi kalau dari segi jauh daripada segi wave ni, saya nak cerita yang pergerakan dia kalau nak dapatkan wave number ni adalah daripada satu, maknanya kita dapat satu complete cycle which is panjang gelombang, panjang untuk apa, jarak yang diambil untuk satu complete cycle dibahagi ada sama dengan lambda. Jadi 2pi bahagi dengan panjang gelombang untuk seorang complete cycle ada sama dengan wave number. Alright, awak ingat yang tu je. Tapi application dia dalam ni lah. Application ni dalam kita nak tentukan kedudukan material tu. Okay, ini saya nak cerita lah. Contohnya kalau awak ada satu bahan ni. Contohnya, awak jumpa satu material baru. Okay, material baru ni apa benda? Awak terjumpa kan? Contohnya awak, apa nama? Contoh awak jadi doktor lah. Okay, saya tahu banyak yang nak jadi doktor. Then awak jumpa dalam awak bedah-bedah penyakit. Awak tahu, ni apa benda ni yang ketumbuhan ni? Ketumbuhan ni wujud dalam badan pesakit. Dan awak ambil ketumbuhan tersebut, awak buatlah eksperimen ni, kita panggil sebagai STR ni. Okay, daripada sini kita dapatkan wave number of satu meter. Okay, kita beritahu, okay, ini mungkin kanser. Ini adalah mungkin ada ketumbuhan buasir. Okay, sebab apa? Sebab kita detect satu material tersebut. Itu contoh application dalam bidang perubatan. Okay, sebab tu, for me, kalau you all dah ambil medik kan, tidak jadi doktor. Dan lepas habis medik nanti awak dah buat HO kan, housemanship kan. Then awak pergi lah kepada buat specialist. Make another master or PhD. So that you can become a specialist on that on certain, orang kata apa, certain subject. Which is tak banyak orang nak fokus kepada biophysics. Okay, maknanya dia orang jarang dekat dalam medical saya nampak dia cuba integratekan physics dengan bio. Kebanyakan diorang banyak buat biochemistry. Bermaksud ambil sampel daripada badan manusia. Okay, so buat biochemistry tu maknanya contoh daripada segi detect cancer. Okay, adakah cancer dalam badan, macam mana kita nak tentukan cancer dalam badan. Tapi biophysics ni adalah contoh dia adalah awak check dalam esophagus. Alright, kita gunakan konsep apa nama, kita nak check apa yang ada dalam perut. Okay, sekarang ni ada teknologi kan. Teknologi bila nak check dalam perut adalah kita masukkan kamera ke dalam perut menggunakan teknologi fiber optik. Sebab tu ada fiber optik. Fiber optik ni dia punya saiz tu halus. Okay, macam wire dah halus je. Berapa mikrometer je. Jadi dia boleh masuk dalam perut, dalam badan awak, dia boleh tengok. Kita boleh detect, okay, perut ni ada ulcer ke, perut ni ada masalah ke kan. So itu kena pergi. Itu daripada segi konsep nak tengok perut. Jadi macam mana pula konsep kalau kita nak pecahkan kepada jantung kan? Kalau ada kompleks jantung, mungkin kita boleh masukkan wire fiber optik ni di dalam urat kita, dan kita boleh pecahkan. Contohnya kita boleh pecahkan molekul-molekul kolesterol. Satu lagi kalau kita tengok ada, kita boleh pecahkan, kita boleh masukkan wire fiber optik ni di dalam pundi kencing untuk pecahkan batu karang kan? So this is the biophysic yang kurang orang fokus. So that's why for me, if you all ada nak pergi kepada orang kata apa, medical, after that try pergi kepada specialist yang belajar untuk biophysics lah. Okay, sebab once you all ada specialist, okay, banyak benda yang korang boleh tolong lah, banyak benda korang boleh buat lah. Satu, kita memanglah niat kita tu tolong orang kan. Satu lagi dia akan jadi kaya lah kan, sebab awak specialist. So itulah dia punya kata apa, application. Sebab dia datang daripada benda-benda yang kita belajar ni lah. Okay, sebab itulah bila awak buat medik nanti kan, katalah let's say awak pergi buat medik, awak jangan abaikan physics tu. Physics tu mesti ada dalam diri kita supaya kita boleh apply balik dalam, kita boleh specialist on that certain subject. Sama jugalah kalau awak buat engineering, jangan awak abaikan biology. Try to buat macam contohnya mechanical engineering. Okay, buat mechanical engineering, cuba fikir apa benda yang kita boleh contribute kepada kehidupan. Macam itulah konsep dia. Alright. So
kita ada angular frequency. Angular frequency is equal to omega, which is 2 pi divided by t. Alright. So, ini contoh untuk kita apply konsep y equal to a sin kx minus omega t. So, kita boleh lukis graf sama ada kita nak melawan t ataupun kita nak melawan x. Alright. So, kalau kat sini, daripada equation y equal to a sin kx minus omega t, kita boleh nampak, kita boleh melawan dia, y ni adalah paksi y kan, y melawan kx, melawan kx, maksud kita melawan distance, maknanya displacement lawan distance, maknanya distance ni secara secara paksi x lah, okay, dan ni adalah t melawan time. So kita boleh buat kedua-dua, dan disebabkan dia bergerak ke kanan, kita gunakan dia konsep negatif kat sini, a equal to sin, y equal to a sin kx minus omega t. Alright, so daripada sini displacement versus time graph. So yt daripada graph yt graph y melawan t. Okay, one cycle is equal to one period, which is one complete cycle lah. One complete cycle equal to time lah, one t, which is kat sini lah kita tunjuk. So this is equal to one t. Maknanya kita ceritalah tadi from starting point kepada init final point. Maknanya dia naik, dia construct dan dia destruct, kita panggil sebagai one t, which is one complete cycle, which is equal to one period. So sama jugalah kalau graph of y melawan displacement melawan distance. Okay. Satu complete cycle, maknanya one complete cycle is equal to one wavelength. Alright. Satu lambda. Okay. Ini macam mana kita nak draw. Sebab nanti bila dalam exam selalunya kita nak nilai awak. Macam mana awak punya kefahaman di dalam konsep graph. Maknanya kita nak awak lukis graph tersebut. Alright. Ini konsep dia. Okay. Setakat tadi ni okay ke? Dekat sini okey. Sonyap je ha. Lain macam lah. Okey. Ha, okey ni okeylah. Alright. Okey, next. So ada juga face angle lah. Okay, tapi dalam biasanya dalam awak punya apa nama? Awak punya knowledge ni kita jarang pakai face angle ni. Okey. Tapi kita nak explain lah kat awak apa itu face angle lah. Okey. So, contohnya dekat sini kita ada graf y1 which is a sin kx minus omega t. Okay, ni macam mana kita nak tulis sesuatu, orang kata apa, nak tulis sesuatu equation eh. So kita ini konsep ini adalah reference dia, which is kita ada y melawan t eh, y melawan t. Walaupun kita ada kx minus omega t, tetapi kita nak ada melawan t. Kita tak nak dia melawan x eh. Dapat y melawan t which is dia akan start dan dia akan construct, dia akan destruct okay, kat sini macam ni. So this is our reference lah. Jadi okay, ini kita punya reference tadi yang kita bincangkan. Okay. Kemudian kalau lah graf ni dia start dekat sini. Okay. Dia start dekat sini. Dia start belakang daripada yang initial tadi. Okay. Maksudnya awak ada graf yang dia start, dia mula 2 awal, 2 pi. Sebanyak 2 pi. Okay. Bermaksud graf tu dia start kat sini. Okay. Dia start sini, dia start sini. Ha. Kalau ini initial awak, ini awak punya reference. Ini kita punya reference, this is the initial, this is the, ini adalah graf yang kedua. Maknanya kita tengok, kita comparekan graf kedua dengan graf yang pertama eh. Alright. So, dia bermula dengan 2 pi yang awal. Maksudnya dia keluar dulu, dia bergerak dahulu. Okay. Jadi equation, macam mana kita nak tulis equation tersebut? Kita kena tulis y equal to a sin kx minus omega t. Sama juga minus omega t sebab dia start dekat sini 0. Okay. So, disebabkan dia bermula awal, kita kena tambah dia dengan 2 pi. Jadi sebab apa? Sebab ni, kenapa kena ada tambah 2 pi ni nanti? Kalau ada kat sini lah omega ni. Omega ni sama dengan berapa nanti? Kita akan tengok lah macam mana. Nanti kita akan tengok example dia. Okay. So, ini cara sebabkan dia bermula awal, kita kena tambah dia. Tambah banyak 2 pi. Right? Kalau lah satu graf tu sebut tadi, dia bermula dengan dekat sini. Dia bermula dekat sini. Bermula dekat sini bermaksud dia bermula, kita, ini reference kita kan, ini reference kita. Yang ini adalah reference. Right, ini adalah reference. Kemudian, tapi dia bermula dekat kat sini. Yang ini sebagai kosong. Bermaksud, dia bermula lewat sebanyak pi. Bila dia bermula lewat sebanyak pi, dia kena tolak dengan pi. Bila kita nak tulis sesuatu equation tersebut. Okay. So, daripada sini conclusion ni, kita boleh katakan, kalaulah dia bermula awal, okay, bermula awal, kita kena letak tambah. Kalau dia bermula lewat, kita kena letak kat sini pi, dia kena letak negatif. Alright? Negatif. So dia banyak mana dia ubah, kita tambah ataupun tolak dengan berapa banyak
dia punya, orang kata apa, dia punya masa, which is dia punya masa tu bergantung kepada sama ada dia punya 2pi ke, pi ke, pi per 3, pi per 4 ke, 3 over 4 pi ke, ni berapa value tersebut, depends pada situasi. Okay, alright. So this is the problem solving strategy. Kita tengok contoh dia, read and understand the question. Visualize the distortion, draw a straight line to represent maximum position A and exit A. Mark the equilibrium point. Indicate on the diagram at A. Maknanya indicate on the diagram amplitude, velocity sama dengan zero, kinetic energy, potential energy, and also and at origin. Okay, Vmax sama dengan Vmax atau kinetic energy sama dengan maximum ataupun potential energy sama dengan zero. Yang ni, yang ni bergantung pada kita punya situasi lah. Alright. So determine the known and unknown value. Use the relevant equation and work out the solution. State your final answer. Do not forget the unit. Okay. Yang ni, yang ni dia punya strategi lah. So kita tengok kepada example lah. Example, kata apa, 9.8. So a progressive wave equation is given as y x t. Okay, ni silap ni. Ni ada y x equal to 5, ni 2pi. Saya tersilap ni. Okay. Campur 2pi. Campur ni. Campur pi x. Campur. Campur dengan, sebab dia, saya terlupa nak ubah. Okay. Campur dengan pi x. Okay. Ha. So y sama dengan 5 sin 2pi t campur dengan pi x, where x and y in meter and t in time. Plot is y x graph for t equal to 0 over the range of 2 cycle. Maksudnya sekarang ni kita ada apa? Kita ada equation. So dia bagi equation y equal to 5 sin 2 pi t plus pi x. So daripada sini kita boleh tentukan y equal to a sin omega t plus kx kan. So kita boleh deduce amplitude sama dengan 5, omega sama dengan 2pi, k wave number adalah sama dengan pi. Betul tak? Okay, kita ambil semua, kita compare ke equation tadi tu yang diberi dengan equation yang kita dah faham. So kita tarik semua information. Now, dia suruh kita plot graph. Plot graph y melawan x. Macam mana kita nak plot graph y melawan x? So kita nak plot graf y melawan x. So this is y, this is x. Kan kita nak plot graf y melawan x, yang mana for t equal to 0 over the range of 2 cycle. So maksud dia kata for t equal to 0 bermaksud t sama dengan 0 pada t sama dengan 0. Apabila t sama dengan 0 and over the range of 2 cycle. Sebanyak 2 cycle. 2 cycle bermaksud 2 complete cycle lah, macam ni. 1, this one complete cycle. Campur lagi 1, okay 2. So 2 complete cycle. Okay, faham tak? So ini dikatakan sebagai over 2 cycle. Right. So dekat x sama dengan 0. So sekarang ni kita nak kira what is the amplitude. Bila kita buat graph, kita kena ada, dia bukan setakat x dengan y saja label. Kita kena labelkan amplitude dia. So amplitude adalah sama dengan 5. Dan amplitude sini adalah sama dengan negatif 5. Sebab apa? Sebab kita dah ada amplitude. Now, sebab ada x. Bila ada x, kita nak kira letakkan sini apa? Ini adalah sebagai panjang gelombang kan? Lambda. Macam mana kita nak kirakan panjang gelombang? Macam mana kita nak dapatkan lambda? So lambda k is equal to 2pi per lambda. Jadi lambda sama dengan 2pi per k. Jadi 2pi bahagi dengan k adalah pi sama dengan 2. Jadi kita boleh label sini sebagai 2 dan sini sebagai 4. Betul tak? Faham eh kat sini? Sebab kalau sini 2, 4, so kat sini berapa? Sini adalah sama dengan 1, sini adalah sama dengan 2, 3. Betul eh? Faham eh kat sini? Clear? Boleh eh? So ini cara kita melukis graf lah. Alright? Dan kalau ini adalah graf y melawan x. Macam mana kalau kita nak sebab tu, sebab lepas tu pula dia kata over the range apa, for t equal to 0. Kalau t equal to 0, since t equal to 0, so kita dapat apa? Graf ni adalah y sama dengan 5 sin 2 pi t equal to 0 campur pi x. So akan dapat y sama dengan 5 sin pi x. Betul? Dapat graf ni dia. Okay? Sebab dia dapat kosong. Sebab dia kata at 40 equal to 0. Clear? Okay? Kalau lah let's say saya nak ubah soalan ni, saya kata saya nak lukis graf y melawan yt. For graf yt. Kalau kita nak lukis graf yt, macam mana? Yt sama juga. Sama dengan untuk 2 cycle. So ini adalah
graf Y melawan T. So dah ada dua cycle. Satu, dua. So dua cycle. Sama juga. Amplitude dia berapa? Amplitude dia tetap 5. Betul? 5 sebab kita ada amplitude 5. Cuma kat sini sebab ada T. Berapakah one complete cycle? Nak dapatkan one complete cycle sama dengan apa? Omega is equal to 2 pi divided by T. Jadi T sama dengan 2 pi divided by omega, which is 2 pi divided by 2 pi sama dengan 1. Jadi kat sini kita boleh dapat 1, sini 2. So sini apa? 1.5, ini 0.5. Betul? Faham eh? Kat sini? Ini untuk graf Y is equal to 5 sin 2 pi T. Okay? Apabila X sama dengan 0. Ini contoh saya ubah soalan tu. Clear? Faham? Kat sini example? Ada soalan? Okay, now kita pergi kepada next. Okay, okay, ni lah dia punya example, ni solution dia tadi. Okay, sama juga. Okay, now kita pergi kepada next example eh. So, a wave is described by 0.002 sine 0.5x plus 6 to 8 t. Determine the direction, wavelength, period dan plot graph. So, daripada sini kita dapat. Okay, kalau kita dapat adalah kita tulis Y is equal to 0.002 sin 0.5x plus 6 to 8 t. Okay. Jadi kat sini Y is equal to A sin KX plus omega T. Betul? Kita guna balik konsep yang kita ada. Alright. So, kita dapat amplitude adalah sama dengan 0.002. Alright. Kat sini 0.002. Kemudian selalunya kat sini biasa soalan ni tak lengkap ni. Sepatutnya dia akan describe. Dia akan bagi tahu y in meter. Y x in meter. T in second. Selalunya dia akan bagi tentu. Kalau tak dia tak lengkap eh. So saya tambah soalan ni. Dia kena ada unit. Alright. So jadi amplitude adalah sama 0.002 meter. So dia punya K kita dapat sama dengan 0.5 dan kita ada omega sama dengan 628. So K adalah per meter lah, per meter. K per sebab dia K adalah 1 per 2 pi divided by lambda. Okay. Jadi 1 per meter dia akan jadi inverse apa nama? 1 per meter. Maknanya per meter lah M negatif 1. And W adalah sama dengan 2 pi divided by ni rate second kan. Ni selalunya second negatif 1 ni. Okay, omega second negatif 1. Okay. So ini dia nak tanya kita apakah direction dia. Direction dia. Okay. Kita kata tadi direction dia kalau Y is equal to KA sin omega KX minus omega T, direction dia ke kanan. To the right. Kalau Y equal to A sin KX plus omega T, direction adalah ke to the left. Kan? Ini dia punya equation yang kita buat tadi ni. Kat sini. Kita belajar ni. Ha ni. Forward dengan backward ni. Okay. Kalau dia negatif, dia forward. Maknanya ke kanan. Kalau negatif, dia positif, dia ke kiri. Left. So sebab kat sini kita dapat apa? Kita dapat positif. Jadi direction adalah to the left. Okay, boleh faham? Maksudnya kita dapatlah direction dia to the left. Negative X axis. Now, dia suruh check wavelength. Wavelength is equal to K is equal to 2 pi per lambda. Jadi lambda sama dengan 2 pi per K is equal to 2 pi bahagi dengan 0.5. Bermaksud sama dengan apa? Sama dengan 4 pi. Betul? 0.5 ada 1.2. So, darab dengan 2 dapatlah 4. So, dia suruh cari period. Period is equal to omega is equal to 2 pi divided by T. Jadi T is equal to 2 pi divided by omega, which is 2 pi divided by omega adalah sama dengan 628. So cuba kira dapat berapa? 2 pi bagi 628 dapat berapa? Two pi divided by 628 berapa? Cuba kira. 0.01 alright, second. Okay, 0.01 second. So kita dah dapat jawab C. So now kita nak plot graph. Plot is Y against T graph.
So macam mana kita nak plot y against the graph? Okay. So kita buat ini dulu. Kita ada y melawan t. Y ni dalam meter, t dalam second. Alright. Kena tulis macam ni. T dalam second. Okay. Kena faham eh. Kena ada. Kemudian kita nak, kita tengok kat sini. Kalau dia semua start daripada x sama dengan 0. Okay, kita tengok eh. Kalau x is, kalau t equal to 0. Okay. So kita akan dapat sin 0 apa? Sin 0 adalah 0. So bermaksud dia akan start dekat sini lah. Betul. Dia akan start dekat sini. So akan 0, dia naik, dia turun, dia naik, dia turun. Okay. Kat sini. Right. Cukuplah awak buat dua cycle pun tak apa. Okay. Dapat dua cycle pun tak apa. Dan kita nak kira. What is the amplitude? Amplitude adalah 0.002. This is 0.002 juga. So kita nak kira pula. Lepas tu kita nak kira what is the time? Time untuk dia one complete cycle lah 0.01. Kita dah kira kat sini betul. So inilah 0.02. Ni cara dia. Okay. Faham eh? This is negative ni. Negative sebab dia ke bawah. So what about graph y against x? Untuk graf y against x, so inilah x dalam meter juga. Ini adalah y dalam meter. Okay, kita dapatkan kalau x sama dengan kosong, so maknanya sin pun akan jadi, sin kosong adalah sama dengan kosong juga. So dia akan start kat sini lah. Naik, turun, naik dan turun. Okay, kita tengok sini. Okay. Ha. Sebab apa? Sebab sini positif. Kalau sini negatif, dia akan start macam mana? Kalau sini negatif, dia akan start macam ni lah. Okay. Ha, ini kena faham ni macam nak lukis graf. Okay. Kena faham. Sekejap. Okay. So kita sambung balik tadi kat sini. So sini amplitude adalah sama dengan 0.002. Sini adalah sama dengan negatif 0.002. So kita nak kira kat sini berapa dia punya lambda. Sebab panjang untuk x dia kena sama dengan lambda. Lambda sama dengan 4 pi. Sini sama dengan 8 pi. Boleh faham? Okay. Clear? Simple saja nak lukis. Okay. Alright. So ini cara saya kira tadi. Okay, ini kita punya graf tadi. Alright. Clear? Okay, habis. Habis chapter 9. Habis sebenarnya. Ada apa-apa soalan? Alright. Jumaat ada apa? Ada kelas lah. Kenapa tak ada kelas lah?